Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita insya-Allah membaca kitab Al-Adabul Mufrad jilid yang pertama, di mana kita telah pun sampai ke tajuk Babu Wujubi Silaturrahim atau kewajipan silaturahim. Kalau buku sigit buku hijau muka surat 43. Kalau buku tebal muka surat 66. Baik. حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا ضمضم ابن عمرو الحنفي قال حدثنا كليب بن منفعة قال جدي يا رسول الله من أبر؟ قال أمك وأباك وأختك وأخاك ومولاك الذي يلي ذاك حق واجب ورحم موصولة. Ya, bunyi hadisnya. Maknanya hadis ini daripada Kulayb ibni Manfa'ah, nama perawinya. Dia telah berkata datukku. Datuknya nanya Nabi, wahai Rasulullah, kepada siapa seharusnya aku berbakti? Mun aku nak membuat kebaikan, siapa yang lebih utama dulu aku buat kebaikan kepadanya? Surat 66, buku nak tebal. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ibumu. Yang pertama, ibumu. Kedua, ayahmu. Kemudian saudara perempuanmu, di beradik perempuan kita. Baru saudara lelakimu. Kemudian baru hamba yang kita beli, yang bekerja di rumah kita. Itu adalah hak yang wajib dipenuhi dan hubungan keluarga yang perlu disambung. Kalau kita lihat dalam hadis yang kita baca tadi, nya make huruf waw. Huruf waw kita nangga qala ummaka wa, kada wa sia. Wa abaka wa ukhtaka wa akhaka, semua ada wa. Waya adalah wa ataf dalam bahasa Arab. Seperti ataf, waw ya, waw dan dalam bahasa Melayu. Dan. Waw yang memberi makna dan. Kerana waw tu banyak makna. Ada kalanya memberi makna sumpah. Wadduha, kan waw. Demi waktu duha. Kan? Ada kalanya memberi makna ataf. Dan ada kalanya memberi makna ma'a, bersama. Nyadangga rupa ayat. Mun di situ tadi mengikut Syekh penulis kitab tebal huruf ataf waw dan dalam hadis di atas memberi makna summa, kemudian. Summa kemudian. Ibu engkau, kemudian bapa engkau, kemudian saudara perempuan engkau, kemudian saudara lelaki engkau, kemudian hamba sahaya engkau. Jadi kemudian.
Waw sia memberi makna waw. Kemudian. Waw ataf tadi. Orang yang memiliki maulak, kita anggap perkataan maulak, sia maula hamba lah. Maulak memberi makna orang yang memiliki hubungan kekerabatan denganmu. Okey, maulaka. Rahimun mausulatun, hubungan kekerabatan yang wajib disambung dan haram diputus. Ya rahimah mausulah. Siapa? Ibu, bapa, adik-beradik perempuan, adik-beradik lelaki dan maula. Jadi berdasarkan hadis yang kita baca tadi, ada beberapa pelajaran atau kandungan di dalamnya. Pertama, kita nanggap dalam buku tebal ya. Bentuk permuliaan terhadap kerabat derajatnya berbeza-beza. Sebab disebut tadi, pertama sebutnya bapa. Apabila datuk nyetik nanya, kepada siapa aku perlu berbakti, wahai Rasulullah? Dia nanya. Mun aku nak melakukan kebaikan, siapa dulu? Ya erti soalannya. Maka dijawab oleh Rasulullah, yang dulu kau perlu buat baik ialah abaka, ummaka. Ummaka, ibumu. Jadi bapa nombor dua. Wa abaka, kemudian baru bapa engkau. Jadi wa ada kemudian tak. Wa ukhtaka. Perempuan je dulu. Dia beradik perempuan kita. Sama adanya adik ataupun kakak kita. Nak perempuan lah. Wa akhaka, baru dia beradik lelaki. Mun biasa kita orang di Sarawak tu nak lelaki dulu. Nak. Selalulah nak. Sikit-sikit orang lelaki, sikit orang lelaki. Tapi dalam agama lain rupanya. Dalam agama, nya melebihkan perempuan daripada lelaki. Kecuali dalam masalah pesaka. Dan dalam masalah wali, baru orang lelaki. Selain daripada ya, orang perempuan. Lady first lah. Baik. Kemudian, ukhtaka dan kakak ataupun adik perempuan lah sekiranya adik ataupun kakak. Wa akhaka dan adik-beradik lelaki sama ada abang ataupun adik kita yang jantinanya lelaki. Jadi berbeza-beza. Bentuk pemuliaannya berbeza-beza lah. Kalau dengan mak tu macam ni cara kita memuliakannya, siklah sama dengan kita dengan bapa. Nah, dengan mak tentulah macam anak laki dengan maknya tentu jaga batas lah. Aurat maknya boleh ditangga dan sebagainya. Okay? Kecuali dalam keadaan darurat. Bukan erti apabila kita nak ya lalu bebas nak nangga auratnya sakit misalnya. Sedaya mungkin kita tutup auratnya, jangan dilihat. Kecuali kalau dah terpaksa si dapat daya macam ni nak mula terpaksa buka juga. Nya sakit si berdaya. Kita nyucinya buang air besar, buang air kecil dan sebagainya. Terpaksa juga kita muka. Nah, munda kita jaga seupaya mungkin. Kena aurat antara ibu dengan anaknya sama ada laki atau perempuan. Antara pusat dengan lutut. Okey, antara pusat dengan apakah lutut dia termasuk ataupun atas lutut ya? Ya khilaf mazhab lah. Kalau Syafi'i lutut termasuk aurat. Kalau mazhab lain lutut si aurat. Paha baru aurat. Baik, kemudian kita lihat pelajaran yang kedua yang kita dapat ambil daripada hadis daripada Kulayb bin Manfa'ah tadi. Memprioritikan dan menempatkan hak-hak kaum kerabat pada tempatnya merupakan suatu bentuk keadilan. Sama lah. Kita melayan mak kita dengan kita melayan bapa tu sama.
Okey. Aurat bapa kita pun dengan kita anak laki pun sama aja antara pusat dengan lutut. Ada hamba Allahnya terkejut dengan kita madah. Aurat bapa dengan anak antara pusat dan lututnya, fikir mun bapa kita boleh tangga semua. Si ada batas aurat. Hanya si tahu uangnya. Okey. Terkejut je dengar. Ya. Rupanya antara bapa dan anak laki antara pusat dan lutut aurat. Dia juga antara bapa dengan anak perempuan antara pusat dan lutut. Dia juga antara mak dengan anak perempuan antara pusat dan lutut. Dia juga anak lelaki. Okay? Kita perlu tahu. Bukan artinya punya mak kita atau anak kita kata kita nak buka je sih boleh. Amu kita lagi kecil okey lah. Lagi perlu mak bapak kita jaga kita, masuk lah. Nukar dah pampers, nukar dah apa. Mudah balik. Barulah si boleh lagi. Jadi memprioritikan, menempatkan hak kaum kerabat pada tempatnya merupakan satu bentuk keadilan. Samalah antara kita memuliakan orang perempuan di kalangan mak dan kakak kita dengan kita memuliakan bapa kita dengan adik-beradik laki kita, bezalah. Sama. Itulah namanya keadilan. Dia mengikut gender masing-masing. Bukan mesti sama rata sih. Dia mengikut keperluan masing-masing. Kemudian yang ketiga, pesan kepada setiap orang agar berbuat baik kepada kaum kerabat sesuai dengan prioriti yang telah ditentukan oleh Nabi SAW dalam hadis lain. Misalnya, al-aqrabu fal-aqrabu. Dari kerabat yang terdekat, kemudian kerabat terdekat berikutnya. Macam ni. Cantik tak? Bapa, mak, yang paling dekat dengan kita. Kedua paling dekat dengan kita, dia beradik kita nak perempuan, dia beradik kita lelaki. Kak ia bau apa? Anak saudara kita. Anak dia beradik. Kak ia bau, bukan anak saudara. Kak ia bapa menakan kita. Sebelah mak, sebelah bapa. Dia beradik dengan bapa kita, dia beradik dengan mak kita. Sama ada lelaki atau perempuan. Kak ia bau anak-anak saudara kita. Anak kakak kita, anak abang kita. Anak buah kita lah, bahasa Sarawak. Anak buah. Gialahnya. Al-aqrabu fal-aqrab. Artinya, kerabat yang terdekat, kemudian kerabat yang terdekat berikutnya. Kelak sepupu, tunggal, kak bertunggal, sepupu, pu sekali, pu dua kali, pu tiga kali. Macam ya. Ya kaum kerabat. Tapi masalah zaman kini itu kita nanggap, orang dah si peduli lagi dengan kaum kerabat. Tak. Kadang-kadang si kenal. Tunggalnya pun boleh si kenal. Ayah berdosa. Yang namanya memutus silaturahim. Orang memutus silaturahim si masuk syurga. Makalah kita cari. Kini tu senang cari. Dalam WhatsApp, dalam Facebook. Kita boleh cari kaum keluarga kita. Hubungkan silaturahim sebelum kita mati. Kerana ia akan ditanya di akhirat kelak. Okey? Akan ditanya. Kerana orang kini itu hidupnya nafsi-nafsi. Diimpun aja. Si peduli. Petunggal boleh si kenal lagi dah. Pupu dah yang si kenal lagi. Okey? Allahu Akbar. Kemudian kita lihat lagi hadis seterusnya. Hadis seterusnya. Dalam buku hijau ya. Hadis seterusnya. Hadis marfu'. Haddatsana Musa ibnu Ismail. Qala haddatsana Abu Awanah. An Abdul Malik ibni Umair. An Musa ibni Talhah. An Abi Hurairah radhiyallahu an fanada. رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية
Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ayat-ayat Quran. Qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fanada ya bani Ka'ab ibn Lu'ay. Anqidhu anfusakum minan nar. Kata Nabi. Ya bani Abdi Manaf. Anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Hashim. Anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Abdul Muttalib. Anqidhu anfusakum minan nar. Ya Fatimatu binta Muhammad. Anqidhi nafsaki minan nar. Fa inni la amliku laka minallahi syai'ah. Ghaira anna lakum rahiman sa'abulluhuma bibilaliha. Baik. Daripada Sidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia telah berkata, tatkala turun ayat ini, iaitu ayat yang tadi, wa anzir ashiratakal aqrabin, ya, maknanya dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang terdekat. Kita pernahkah mula macam ni? Artinya kita tu selamat lah. Kerana kita pernahkah? Ya, perintah Tuhan ni. Apa kata Allah tadi? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Dan berilah peringatan serta amaran kepada kaum kerabatmu yang terdekat. Supaya jangan putus hubungan silaturahim. Tu mendasik kenal macam ni. Tunggalnya wisi kenal. Bahaya di akhirat kelak, ya Allah, ya Rabbi. Okay. Nak buahnya pun wisi kenal. Nak buah tunggal ibu kata lagi lah. Nak buah pupu ibu kata lagi. Lagi dia wisi kenal. Nabi SAW berdiri lantas menyeru, wahai Bani Ka'ab. Dan kata Nabi nya merealisasikan perintah Allah tadi. Wa anzir ashiratakal aqrabin, ayat ya. Surah Syu'ara. Dan kata Nabi terus nunggah balanya. Di sebelah bapak, di sebelah maknya. Salah satunya, ya Bani Lu'ay. Bani Lu'ay itu adalah keturunan Nabi di sebelah bapaknya. Ya Bani Lu'ay, berdiri lantas menyeru, wahai Bani Ka'ab bin Lu'ay. Selamatkan diri kalian daripada api neraka. Kena masuk neraka? Mutus hubungan silaturahim. Kemudiannya nunggah, wahai Bani Abdu Manaf. Selamatkanlah diri kalian daripada api neraka. Wahai Bani Hashim. Keturunan Nabi semua lah tu. Selamatkanlah diri kalian daripada api neraka. Wahai Bani Abdul Muttalib. Selamatkanlah diri kalian daripada api neraka. Akhir sekalinya nunggah anaknya. Nak bunsu. Wahai Fatimah binti Muhammad. Anaknya lah. Selamatkan dirimu dari api neraka. Kena? Kerana sesungguhnya aku, kata Nabi, tidak dapat melindungimu daripada Allah sedikit pun. Anak Nabi ya. Aku siapa nolong kau di akhirat, Fatimah? Tok nak cucuk ke 3 juta nun, madah dia pun masuk. Okey? Cucuk nak, saya tahu sini asal usul ya. Tok anak Nabi. Nak keluar daripada petik? Sungguhnya aku tidak dapat melindungimu daripada Allah sedikit pun. Hanya sahaja bahawasanya kalian ada hubungan keluarga yang akan aku sambung, kata Nabi. Ya, enggak dapat. Kelak hubungan kita sekeluarga di akhirat bersambung balik. Mudi-mudi yang si kenal di akhirat pun kita si kenal. Siapa kau? Dari dunia ada yang si kenal. Okay. Makalah sambungnya juga. Jaga diri kamu daripada neraka kalau tidak menyambung hubungan silaturahim. Aku siapa untuk nolong, katanya. Kita orang daripada seksa Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma aku dapat
kita kelak insya-Allah akan berkumpul kaum kerabat kita semua di akhirat kelak. Kalau kita lihat keterangan dalam hadis ini ataupun sebelumnya kita lihat perkataan penjelasan kata angkidhu. Angkidhi samalah. Keluarkan dan selamatkan diri kalian, ya maksud angkidhu atau angkidhi. Mun orang puan angkidhi, Muhammad tak, Fatimah tak. Fatimah binti Muhammad angkidhi. Yang khusus untuk perempuan. Untuk orang ramai, angkidhu. Ada waw, ada alif. Ujung hadis ya, sa'abulluhuma bibilaliha. Keluarkan dan selamatkan diri kalian. Bilal merupakan bentuk jamak dari balal, yakni basah. Maksudnya sabda beliau adalah engkau memiliki hubungan kekerabatan yang aku sambung dalam kehidupan dunia, namun aku tidak mampu membebaskanmu dari seksa Allah. Kata Bilal, yakni basah, digunakan untuk menunjukkan adanya hubungan kekerabatan seperti halnya dengan kata al-yabsu. Kekeringan digunakan untuk menunjukkan pemutusan hubungan kekerabatan. Ya, maksud perkataan sa'abulluhuma bibilaliha. Apa pengajaran daripada hadis itu? Salah satunya, bentuk menyambung tali silaturahim adalah memperingatkan sanak saudara agar menyelamatkan diri dari api neraka. Ya, salah satu caranya. Kita bertemu dengan kaum kerabat kita, kita nasihat daknya. Jagalah diri kita orang daripada api neraka. Si boleh kita mutus lagi silaturahim antara kita. Kita hubungkan silaturahim. Kita rapat hubungan kita. Kita akan ada pertalian darah. Supaya kita lepas daripada azab api neraka nanti. Macam ya kita madang sida. Punya mau ikut lah. Punya mau ikut. Alhamdulillah. Mesti mau ikut. Ya kurang padanya lah. Mendorong mereka akan beramal saleh. Sehingga mampu menyelamatkan diri mereka dari murka dan seksa Allah. Kita nasihat supaya beramal saleh. Di samping menghubung silaturahim, kita nyuruhnya menyelamat dirinya dengan beramal saleh. Menyelamatkan diri mereka dari murka dan seksa Allah. Hubungan kekerabatan dan nasab tidak akan bermanfaat pada hari pembalasan kelak. Hari kiamat, tiada. Mentang-mentang lah kau cucu Nabi, lalu lepas walaupun banyak dosa, nyasik macam ya. Ya, masing-masing nanggung di akhirat kelak. Salahlah ada anggapan orang-orang tertentu, punya keturunan Nabi, di akhirat kelaknya garanti dapat syafaat Nabi. Ya, salah. Buktinya, hadis tu tak. Nabi nunggah Fatimah. Ya Fatimah binti Muhammad, angkizi nafsaki minan nar. Kan Nabi marah saya. Wahai Fatimah binti Muhammad, lepaskan dirimu daripada azab neraka. Fa inni la amliku laki minallahi syai'a. Ya pada Nabi. Karena aku siapa nolong kau di akhirat. Macam ni nak ngaku alil bait, cucu yang ke berapa ratus, berapa ribu, tiba-tiba madah. Daknya akan dibela oleh Rasulullah di akhirat kelak. Jauhlah panggang dari api. Okey. Tok Fatimah tu anak dari darah Nabi pun. Nabi bersabda kepada beliau, Fatimah radhiyallahu anha, macam ya. Fa inni, kata Nabi, la amliku laki minallahi syai'a. Aku si dapat melindung kau di akhirat kelak. Kecuali dengan izin Allah lah. Nabi pun nak bertindak si boleh. Kecuali kalau Allah memerintahkan untuk Nabi memberi syafaat. Baru Nabi dapat memberi syafaat dengan sesiapa pun. Terserahlah. Ikut keizinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syafaat memang ada. Kita si boleh menafikan. Nabi akan memberi syafaat. Tapi terserah kepada izin daripada Allah.
Bukan erti Nabi sewenang-wenang nak mencapaat orang tanpa izin Allah sih. Dia mesti mendapat izin daripada Allah dahulu. Siapa yang patut disyafaat, siapa yang tidak. Okey, macam ya. Baik. Kemudian kita lihat lagi hubungan kekerabatan dan nasab tidak akan bermanfaat pada hari pembalasan kelak. Karena pahala hanya akan diperoleh jika seseorang beriman dan beramal saleh. Kita beramal, kita dapat pahala. Si kita beramal, orang lain dapat pahala, si kan mungkin macam ya. Kita maulah, kita dapat pahala. Saya maulah, saya dapat pahala. Si kan saya maulah, Jo dapat. Kan? Si adil macam ya. Kerana pahala hanya akan diperoleh jika seorang beriman dan beramal saleh dan hubungan kerabat dan nasab yang tidak bermanfaat lagi di akhirat kelak. Okey, kecuali dengan izin Allah Ta'ala. Baik, yang kedua, hadis ini membantah keyakinan sesat yang beredar di kalangan orang bodoh dan ahli bid'ah. Dia nyebut situ. Mereka berkeyakinan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemberi syafaat dan wasilah terbaik di sisi Allah, sehingga melalui perantaraan syafaat beliau kita dapat memasuki syurga meskipun kita tidak beramal saleh atau tidak beribadat atas izinnya izinnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya pendapat orang yang ahli bid'ah dan orang yang bodoh kata dalam tu. Yang menganggap walaupun kita si beramal saleh, Nabi akan nolong kita. Ya pendapat yang salah. Nabi si akan nolong kita kalau kita si beramal saleh. Karena kita yang akan membantu diri kita. Macam ni Nabi ambil syafaat, kau semayang pusik, napa pusik. Olah dosa je banyak. Macam ni gaya Rasulullah nak beri syafaat dengan kau. Olah benda bid'ah manjang. Kan? Nak si disuruh oleh Nabi, ada dipolah. Nak dipolah Nabi, si mau dipolah. Nak disuruh, ditinggal. Bakat ya kau madah, Nabi akan beri syafaat. Itu adalah pendapat orang-orang ahli bid'ah dan bodoh tingkahnya dalam itu. Kemudian yang ketiga, kewajipan seorang da'i yang pertama adalah memperingatkan keluarga dan kerabat terdekatnya dari bahaya api neraka. Ya, yang pertama, kita perlu selalu memperingatkan kepada kaum keluarga kita, mak bapak kita, anak bini kita, bapak-bapak menakan, mak menakan kita, tunggal-tunggal kita, mungkin kita ada masa, kita datang, beramallah kita sama-sama, supaya kita selamat daripada api neraka. Pada macam ya. Nya nak nerima kasih nerima geh kahwin dengan kita nak. Geh kahwin nak nasihat orang indah. Asyiklah aku nasihat aja. Kau nak ngikut mesti ngikut. Itu pulang pada kau lah. Yang penting aku menjalankan tugas yang telah beban oleh Allah Ta'ala di atas bahu setiap orang Islam. Diwajibkan mengajak kaum kerabatnya kepada mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya terhindar daripada seksa neraka di akhirat kelak. Mau kita si maulah, kita ditanya Allah di akhirat kelak lah. Kau pernah beri peringatan kah? Si pernah. Kenal pun si Tuhan. Udah. Lagi dahsyat. Kenal pun si aku bala aku ya. Si kenal aku bala aku ya. Ini kan nak ambil peringatan. Allahu Akbar. Maka ya jadi masalah kepada kita di akhirat kelak. Allah, mudah-mudahan Allah nyelamat kita semua. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik. Kemudian kita lihat hadis terusnya. Hadis ke-49. Babu silaturahim. Namun dalam buku ya, besar tebal muka surat 69. Hadis yang ke-26. Nombor hadis sama 26. Dalam buku hijau pun sama juga. Apa kata dalam hadis ya?
Haddatsana Abu Nuaim. Abu Nuaim mengkhabarkan. Qala haddatsana Amr bin Utsman ibn Abdullah ibn Mauhab. Qala sami'tu Musa ibn Talhah yazkur an Abi Ayyub al-Ansari anna a'rabiyan arada 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi masirihi. Faqala akhbirni ma yuqarribuni minal jannah wa yubaiduni minan nar. Qala ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus salata wa tu'tiyaz zakah wa tasilur rahimah. Oh, ada juga dah silaturahim saya. Daripada Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an, bahwasanya seorang badui, seorang Arab kampung, telah menyekat Nabi SAW ketika Nabi dalam satu perjalanan, disekatnya di Jakaya Nabi. Lalu badui itu bertanya, khabarkan kepada aku, apakah yang mendekatkan aku dengan syurga, wahai Muhammad? Apa yang membuat aku jadi dekat nak masuk syurga kelak? Dan menjauhkan aku dari neraka? Rasulullah SAW telah bersabda, menjawab, engkau beribadah kepada Allah Ta'ala dan jangan menyekutukannya. Ya, satu. Dengan sesuatu. Yang kedua, engkau menunaikan salat, semayang. Dan engkau mengeluarkan zakat. Dan engkau menyambung hubungan kekeluargaan. Ada juga, Zia. Masya Allah. Menyambung hubungan kekeluargaan. Ada juga di sini. Kalau kita lihat penjelasan hadis itu, penjelasan dari segi kata-katanya, tuqimus salah. Perkataannya, mendirikan salat. Apa maksudnya? Yakni menyempurnakan rukun-rukun salat. Rukuknya, sujudnya, kalau rukun fi'li. Kalau rukun qaulinya, niat perlu betul ketika salat. Kalau rukun qauli, rukun qalbi, niat mesti betul. Kalau rukun qauli, bacaan Fatihah mesti betul tajwidnya. Ya, maksud tuqimus salah, ya. Menyempurnakan rukun-rukun salat, mendirikannya tepat pada waktunya. Waktu masuk bawa ke sembahyang. Jangan waktu lu masuk ke sembahyang. Dan secara berjamaah dengan hati yang khusyuk dan khudu'. Dengan hati yang khusyuk, fokus kepada Tuhan yang kita sembah, yang hati khusyuk. Dan khudu', yakni kita tunduk merendahkan diri kita ketika kita salat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tasilur rahim. Engkau berbuat baik kepada kaum kerabat dan menolong mereka dalam kebaikan. Ya, salah satu yang menyelamat kita daripada api neraka. Pertama tadi, kalau kita lihat pengajaran yang kita dapat ambil daripada hadis ya tadi, kegigihan para sahabat untuk mengetahui segala amalan yang dapat menghantarkan pelakunya ke syurga dan menjauhkannya dari api neraka. Semangat dah para sahabat tu. Sampai Nabi tengah jalan pun disekat. Muhammad, berhenti lo, aku nak nanya. Kita orang Melayu sebut kurang ajar terus, nak? Tapi di negeri Arab, nyasi dianggap kurang ajar, nak kata. Dan ustaz-ustaz di universiti, kita nak nanya, bebas. Nya tengah berjalan, kita stop kan, mau. Keluar dia kereta. Nak nanya. Beza nak. Kita di situ ni, apa? Lewat je kurang ajar ambil tu. Siapa nunggu lagi kah? Nunggulah ustaz tang rumah lo. Macam ni. Tapi berbeza dengan budaya di negara Arab. Karena benda agama siapa ditangguh. Takut kita mati. Nah, tunggu esok je. Tiba-tiba malam mati. Dah. Problem yang patut kita selesaikan berkaitan dengan hukum agama je si tahu. Matilah kita dalam keadaan si tahu. Kan berusaha. Suka tangguh-tangguh je ya. Sebab ya sidanya si nangguh. Bila ada problem tengah malam, kami orang pernah dulu sekali. Masa nak mula tesis. Pergi ngagak nak ya. Tengah malam, telefon.
Datang mana? Aku dah tidur tanya mana. Tapi siapa datang. Datang ngidang makanan, ngidang macam-macam didang. Lahnya pergi berbeli. Kerana di Mekah ya, si tutup kedai. Musim haji, musim umrah. Kedai buka 24 jam. Berbeli. Sampai subuh kami orang di rumah Ustaz. Baru pulang. Terus pergi sembahyang subuh di Masjid Nabi. Kaya bawa pulang masing-masing. Saya dah marah. Nasiruddin Al-Albani, masa saya kan ada di Sia. Zaman saya sini dulu hanya ada Sia. Sama juga. Di tengah berjalan kita ngajak, nanya. Ya lu tu duduk tepi je kaya. Apa tanya aku? Silakan. Dia ada orang alim kita situ. Cuma anak. Beza. Jauh beza. Okay? Jauh beza. Cemialah sidak sahabat tadi mula Nabi. Kita nanggah hadisnya tadi. Ketika beliau dalam perjalanan, lelaki Badui nyekatnya. Aku nak nanya kau Muhammad. Gimana makan Nabi Muhammad? Beritahulah kepada aku apa yang akan mendekatkanku kepada syurga dan menjauhkan aku dari api neraka. Coba mu Yesik nanya, tiba-tiba esoknya mati. Macam mana? Ya kan hukum yang wajib kita tahu. Makanya si ditangguh-tangguh lagi ya. Jauh beza. Haloba kita terhadap ilmu ya. Jauh. Dengan budaya kita orang Melayu, dengan budaya orang Arab, jauh beza. Okay? Jauh beza. Baik. Kemudian kita lihat itu menunjuk betapa gigihnya para sahabat ingin mengetahui segala amalan yang dapat mengantarkan pelakunya ke syurga. Begitu gigih sekali sampai Nabi disekat di jeraya. Yang kedua, mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah Ta'ala, mendirikan salat, menunaikan zakat, dan menyambung tali silaturahim. Ada juga. Walaupun kita taat semayang, taat beri zakat, tapi hubungan silaturahim kita dengan kaum kerabat putus, siap masuk syurga. Siap masuk syurga. Karena Nabi mandah, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak masuk syurga orang yang memutus hubungan silaturahim. Okay. Merupakan amal yang dapat menyambung silaturahim, merupakan amal yang dapat memudahkan jalan kita ke syurga dan menjauhkan pelakunya dari neraka. Ya, salah satunya. Pertama tadi, mentauhidkan Allah. Kedua, salat. Ketiga, zakat. Keempat, menyambung hubungan silaturahim. Macam ni. Kita ada cari kah kaum keluarga anak? Patut kita mula mencari. Kena itu senang cari. Perbandingan berpuluh tahun lepas. Si ada media sosial. Kena itu dapat. Kawan-kawan kita sama sekolah rendah dulu. Dapat kita stres. Kita cari. Akhirnya. Apalagi lah kaum kerabat. Okay? Kalau kita memang nak mencari. Tu kadang-kadang kita, mungkin abang kita pun jarang kita ngabas. Mesti raya, si jalan rumah. Nah, pak menakan kita pun si dia abas. Mesti raya, lu si berjalan. Habis lama sedangkan kau, kata anak kita. Memang kita salah. Salah. Kita orang muda padanya patutnya agaknya. Okay? Tapi kita sih, kita macam nafsi. Ditakuti hubungan silaturahim kita putus. Semuanya putus dah berdosa lah. Okay. Dan kita jadi si kenal cucunya, kita si kenal anaknya.
Okay? Jadi si kenal. Kita lu hidup kambuh dengan keluarga kita kecil aja. No keluarga-keluarga adik-beradik bertunggal pupu kita si ambil kisah gila. Padahal mau kita nangga Nabi tadi, Nabi nunggah bani-bani tadi kan. Bani Ka'ab bin Lu'ay, Bani Abdul Muttalib, Bani Adnan dan sebagainya. Dan ujung sekali Nabi nunggah anaknya, Fatimah. Memberi nasihat kepada mereka untuk menghubungkan silaturahim dan beramal saleh untuk menjauhkan diri kita daripada api neraka. Kemudian kita lihat seterusnya, pelajaran daripada hadis tadi, pertanyaan merupakan salah satu cara untuk meraih ilmu. Jadi para sahabat tadi, Nabi dalam perjalanan pun dia nanya. Tu dalam kelas mesti nanya. Jadi bertemu di Jakaraya nak nanya. Wiyo. Macam paham je dah. Okey. Macam faham. Okey. InsyaAllah lah mudah-mudahan faham nak. Dah faham malas nak nanya. Ya, jadi pertanyaan merupakan salah satu cara untuk meraih ilmu. Dan yang keempat, pentingnya menyambung silaturahim. Ya, penting. Sampai dapat memasukkan kita dalam syurga dengan sebab kita menghubung silaturahim. Kalau kita memutuskannya, dapat memasukkan kita dalam neraka. Begitu kuat hubungan kekerabatan dalam Islam. Okey, begitu kuat. Kita disuruh memeliharanya supaya sentiasa utuh hubungan antara kaum kerabat kita. Nya gesip berjalan lah kita lagi nak berjalan dengannya. Macam ya. Mau sampai mati lalu si saling nak ya. Kadang-kadang nya si ada nampak muka kita lagi nak berjalan dengannya. Tandahnya sia. Kita yang tahu agama tu, kita sih kan kelakar ke dia. Nya si datang, kita datang. Macam ya. Ya. Nya si ngabas, kita ngabas. Bukannya rugi kita ngabas. Okay. Beza kan kata-kata ya. Dengan kata-kata orang jahil. Orang jahilnya kemana? Lalik nak ngabas. Mukanya saya nyengok. Anakku nikah ya, mukanya pun saya ada. Dibalas dendam. Oh ya, tahlil. Rumah kami orang, saya dah datang. Okey. Alik nak pergi rumahnya. Si putuskah hubungan kakak? Putus disebabkan kata-kata ya. Maka kau akan masalah di akhirat kelak. Sepatutnya macam ni. Nyasik datang, kita datang. Nyasik mengilan anak kita nikah. Anaknya nikah lah, kita pengilan. Macam apa? Okay. Bujuk hati kita. Kena kita takut sigit, takut putus silaturahim. Kan masuk neraka. Saya dah perlu kita nak saling balas-membalas. Lebih baik kita ngalah. Nya salah ke kita salah, kita tetap hubungan silaturahim tetap okey. Saya ada jadi masalah. Karena kita takut, macam mana tak? Datanglah takziah, harinya mati. Harinya mati, datang takziah. Tahlil malam, sibuk datang. Sihalanya datang, bagusnya menghubung silaturahim nya datang ya. Kita anggapnya datang ya sebagai menghubung silaturahim. Kerana si tahu benda yang hukumnya macam ni. Bila ayatnya belajar. Kita sih boleh ngukumnya dulu. Nya satu, kita si tahu.
Bila ajaknya belajar tentang benda yang bid'ah. Kenanya menganggap dari kecil benda yang adalah sunnah. Faham sih? Jadi kita jangan menghukumnya. Nya datang agak kita, terima kasih, tak datang nyeruk kami. Kami si rapat datang, minta maaf. Cukup. Jangan lah. Bid'ah ya. Kau ya. Jangan. Jangan. Jangan macam ya. Orang kampungnya sih tahu. Apabila kita kasar macam ya, membuatnya, macam ya, orang sunnah, orang kasar bar macam ya dengan orang. Kan jadi jahit. Jahit nama Nabi jahit. Salap keras tu ada. Sebini tu. Hanya datangnya ahlan wa sahlan kita Arab. Welcome. Terima kasih kita nyeruk kami. Macam apa pujinya? Terima kasih tak datang nyeruk kami. Nyembak makanan kaling mbak nyebut kita. Terima kasih. Kayak kita nak sedekah dengan orang lain gitu. Itu pulang pada kita lah. Tapi kita nak makan, itu pulang pada kita lah. Tapi jangan kita terus menyelanya dan sebagainya, menganggapnya melakukan benda bid'ah segala macam. Ya benda yang membuatnya makin jauh daripada kita. Okey, jangan. Okey Sabini? Oh. Okey Sabini? Okey. Dan dia dihantar ke rumah, makanlah. Makanlah. Makan ya, dilarang ya. Bukannya tahlil la ilaha illallah ya ajak dilarang. Termasuk makanlah. Makannya aja nyusahnya ya. Makannya lah dilarang ya. Karena kita makan menyusahkan keluarga si mati. Yang ikut dalam hadis. Karena Nabi si mau kita menyusahkan keluarga si mati. Bahkan kita ngembak makanan ke beri dengan sidak. Ayah bawa sunnah. Kita dengar si anak yang meninggal. Kita beli catering apakah? Sayur untuk makan. Berapa orang daknya keluarga sia? Bukan ke beri dengan orang datang takziah. Ke beri dengan keluarga nak mati ya. Beri yang sidak. Daknya sibuk masak 3 hari. Kami akan supply makanan. Ya sunnah Nabi. Faham tak? Bukan ke ngidang orang datang. Ayah masalahnya orang datang ya jadi ngabisi. 3 hari lah. Yang benar dalam agama kita takziah 3 hari. Kena. Kaya? Siapa kontrak? Kita angkat 3 hari lah. Kat hari ke-7 kita ampun lagi. Kami ikut sunnah 3 hari aja. Ni kita nak ikutnya. Okay, dah kau nak nyambung. Sambung sampai 14 hari kah? Dan cateringnya bukan untuk orang datang, Haji Jombori. Untuk katalah keluarganya ada 10 orang dalam rumah nak kematian keluarga tu. Ada 10 orang. Kita beli makanan untuk 10 orang ya. 3 hari daknya si pudu masak. Kelak kami supply makanan dengan kita orang 3 hari. 3 hari sedihnya dah hilang lah sikit. Nya boleh masak ke diri. Okey. 3 hari. Oh kami mau 7 hari. Beli kompun gila. Mau 40 hari. Beli kompun lah. Lama gila. Baik. Itu tadi betapa kita nanggap pelajaran yang ketiga tadi. Pertanyaan merupakan salah satu cara untuk meraih ilmu dah. Dan keempat, pentingnya menyambung silaturahim. Baik. Kemudian hadis seterusnya. Hadis seterusnya kita nangga.
Haddatsana Ismail. Ada 50 Ibn Abi Uwais. Qala haddatsani Sulaiman Ibn Bilal an Muawiyah ibn Abi Muzarrid an Sa'id ibn Yasar an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khalaqallahu azza wa jalla al-khalqa falamma faragha minhu qamatir rahim faqala قالت هذا مقام العائز بك من القطيعة قال ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رب قال فذلك لك ثم قال أبو هريرة اقرأوا إن شئتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Ya bunyi hadisnya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah telah bersabda, telah mencipta Allah Azza wa Jalla akan makhluknya. Masa Allah mencipta kita dulu. Maka tatkala selesai daripadanya berdirilah Ar-Rahim. Ar-Rahim itu kan daripada perkataan kaum kerabat silaturahim tadi. Lalu Allah berkata, Mah itu artinya, apa engkau nak kata? Wahai Rahim, hubungan kerabat. Jawabnya, tempat ini adalah tempat siapa yang berlindung denganmu daripada terputus. Kata silaturahim yang kelakar. Allah berfirman, apakah engkau meredai bahwa aku menyambungnya orang yang menghubungkanmu dan memutuskan orang yang memutuskanmu? Dia berkata, bahkan wahai Tuhanku. Allah berfirman, maka demikian itu bagimu. Kemudian berkata Abu Hurairah radhiyallahu an, bacalah kalian jika kalian kehendaki. Kalau kamu tidak mematuhi perintah, maka tidaklah kamu harus dibimbang dan dikhawatirkan. Jika kamu dapat memegang kuasa, kamu akan melakukan kerosakan di muka bumi dan memutuskan hubungan silaturahim dengan kaum kerabat. Ya bunyi hadisnya. Apa pelajaran yang dapat kita ambil daripada hadis ini? Sebelumnya kita nanggap perkataan yang diambilnya dalam buku tebal ya. Qamatir rahim. Sabda beliau tersebut bisa diartikan secara hakiki dan bisa juga diartikan secara berarti satu, yakni malaikat berdiri dan berbicara menggunakan lisannya. Rahim dek kelakar. Hubungan silaturahim yang kelakar. Mah dalam bahasa Arab memberi makna berarti tahan. Tahan lo. Macamnya. Kemudian haza maqamul aizi bika, isyarat pada sesuatu tempat, iaitu posisi berdiriku ini laksana seorang yang berlindung meminta pertolongan kepadamu. Kata rahimnya tadi. Al-aizi bika, orang yang berlindung kepada sesuatu, kepada Tuhan lah. Pelajaran yang dapat kita ambil dalam hadis ya, penegasan akan haramnya memutus tali silaturahim. Haram. Memutus. Karena kita lama si tahu, si kenal, kan putus. Kita si kenal pun. Akhirnya putus. Atau kita kenal mula tapi dah 10 tahun kita si ada hubungan lagi dengannya. Akhirnya jadi putus. Maka hukumnya haram. Okay. Zaman kini itu kita pun kita merasa nak. Mun dulu zaman kecil-kecil dulu di kampung, saya ingat hubungan silaturahim kaum kerabat dekat. Di kampung dulu. Mau hari raya, semua rumah dipergi. Saya kampung-kampung ya. Nak kaum kerabat, nak si kaum kerabat semua dia agak. Nempuh kata orang Sebuyo dengan saya. Lan kita nempuh. Nempuh tu jangan raya lah. Ya bahasa kampung Sebuyo. Lan kita nempuh. Nempuh tu. Di kampung kita nempuh juga kah? Sama juga. Lain kita nempuh. Padu tak nempuh ya berjalan raya. Okay.
Kini tu kita nak jarang berjalan. Rumah ponakan pun dia anggap. Rumah bertunggal pun dia anggap. Lu kambuh yang pun anak aja. Ujungnya akhirnya jadi putus. Jadi putus. Apabila putus dah jadi masalah. Dan untuk tadinya madah penegasan akan haramnya memutus tali silaturahim. Dan kedua, silaturahim termasuk penyebab diturunkannya rahmat Allah. Kalau kita suka menghubung silaturahim, Allah akan beri rahmat kepada kita. Turunnya rahmat ke dalam diri kita, dalam jiwa kita, di rumah kita, di kaum keluarga kita. Allah beri rahmat kepada para hambanya, dan memutus silaturahim merupakan penyebab terjadinya kerusakan hubungan. Dan yang ketiga, isti'azah, minta perlindungan hanya boleh dilakukan kepada Allah semata-mata. Boleh kita memohon perlindungan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Aku mohon berlindung daripada syekh tu, asyik boleh. Kita mesti mohon berlindung kepada Allah. A'udzubillah. Aku mohon berlindung kepada Allah minasyaitanir rajim, daripada syaitan yang terkutuk. Jadi mohon perlindungan yang disebut isti'azah dalam bahasa Arab hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala saja. Boleh kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis yang ke-50 yang kita baca tadi. Saya rasa setakat ajak dulu. Wallahu a'lam bis-shawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.